Sebelum negara kita merdeka, Raja Jem Melayu dan juga Wakil Ratu England iaitu Sir Donald McGillivray, dia buat satu perjanjian dekat King's House di Kuala Lumpur. Nama perjanjian tu ialah Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Jadi, apa isi kandungan perjanjian PTM 1957 ni? Yang pertama ialah Raja Berperlembagaan dan Demokrasi. Kita, masa tu kita masih lagi ada Raja, tapi Raja yang kena ikut undang-undang. Dah tak sama macam zaman Kesultanan Melayu Melaka di mana zaman tu kan Raja berkuasa mutlak. Ha, ikut suka hati dia, dia nak memerintah macam mana. Selain daripada tu, kita masih lagi ada raja dan juga kita ada yang dipertua agung. Kita nak ada jawatan yang dipertua agung, YDPA, di mana YDPA ni ditukar setiap lima tahun sekali. Kiranya YDPA akan ditukar dan dipilih setiap lima tahun sekali daripada sembilan raja Melayu. Untuk demokrasi pula di mana rakyat boleh pilih siapa yang mereka nak sebagai pemimpin melalui pilihan raya. Ha, itulah maksud demokrasi. Yang kedua dari sudut kewarganegaraan, iaitu siapa-siapa yang lahir dalam Persekutuan Tanah Melayu masa tu dekat Tanah Melayu pada atau selepas merdeka mereka automatik akan jadi rakyat dekat Tanah Melayu tapi ada syarat-syarat tertentulah macam mana dia orang boleh jadi warga negara Tanah Melayu. Yang ketiga dari sudut kedudukan istimewa orang Melayu dan juga hak kaum lain. Orang Melayu diberi kelebihan khas dekat Tanah Melayu sebab orang Melayu ni merupakan penduduk asal dekat Tanah Melayu tapi tak bermaksud kaum-kaum lain ditinggalkan. Kaum-kaum lain tetap ada hak dan juga dilindungi di bawah undang-undang. Jadi jadi semua masa tu dapat hidup secara aman dan harmoni. Yang keempat dari sudut agama Islam di mana Islam ni jadi agama rasmi dalam negara kita Malaysia. Tapi walaupun agama Islam sebagai agama rasmi, andai kata ada orang Cina ataupun orang India yang nak menganut agama Buddha, agama Hindu pun tak jadi masalah sebab semua agama lain bebas untuk diamalkan di negara kita. Yang kelima bahasa Melayu. Dari sudut bahasa Melayu pula bahasa Melayu ni dijadikan bahasa kebangsaan. Bila kita cakap bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, maksud bahasa utama yang digunakan di negara kita ialah bahasa Melayulah dan bahasa Melayu juga digunakan dalam surat rasmi di dalam sekolah dalam kerajaan bahasa Melayu ni digunakan untuk urusan-urusan rasmi tapi tak termasuk bahasa lain tak digunakan bahasa lain pun masih lagi boleh digunakan tak dilarang